Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik murid-murid, pada minggu ini kita akan sambung pembelajaran kita dalam tajuk Gugur Alif bahagian 2. Pada minggu lepas, kita telah belajar bahawa huruf alif akan digugurkan sekiranya berada dalam suku kata KVK huruf vokal A. Pada minggu ini, kita akan belajar keadaan yang kedua, bilakah huruf alif perlu digugurkan. Baik murid-murid, gugurnya huruf alif pada perkataan 3 suku kata atau lebih dengan syarat tertentu. Okey murid-murid, sebelum kita masuk kepada tajuk utama kita pada hari ini, Muklimah nak tanya, apakah itu suku kata? Okey, suku kata ialah satu unit penyusun aturan bunyi pertuturan. Okey, suku kata ni ada banyak. Ada yang satu suku kata, ada dua suku kata, ada perkataan yang ada 3 suku kata, malah ada yang lebih daripada 3 suku kata pun ada. Okey, jom kita tengok perkataan yang mempunyai satu suku kata. Okey, antara perkataannya ialah wah, oh dan kan. Okey, 2 suku kata. Perkataan 2 suku kata. Yang pertama dan. Dan yang pertama adalah suku kata yang pertama. Dan yang kedua adalah suku kata yang kedua. Jadi dan mempunyai 2 suku kata. Seterusnya perkataan makan. Ma suku kata pertama, kan suku kata kedua. Ikan, perkataan ikan, i satu suku kata, kan suku kata kedua. Okey, kita tengok perkataan yang ada 3 suku kata. Okey, yang pertama perkataan pemadam. Suku kata pertama adalah pe, suku kata kedua adalah ma, suku kata ketiga adalah dam. Pemadam ada 3 suku kata. Perkataan yang seterusnya adalah durian. Durian pun ada 3 suku kata. Suku kata yang pertama adalah du, suku kata yang kedua adalah ri, dan suku kata yang ketiga adalah an. Durian. Dan perkataan yang terakhir untuk contoh perkataan 3 suku kata ialah barisan. Barisan ada 3 suku kata. Suku kata yang pertama adalah ba, suku kata yang kedua adalah ri, dan suku kata yang ketiga adalah san. Jadi, Muklimah harap murid-murid faham apa yang dimaksudkan dengan suku kata. Dengan 1 suku kata, 2 suku kata, dan perkataan yang ada 3 suku kata. Baik murid-murid, kita berbalik kepada tajuk asal kita pada hari ini, iaitu tajuk gugurnya alif pada perkataan 3 suku kata ataupun lebih dengan syarat yang tertentu. Okey, syarat yang pertama, perkataan tersebut mestilah mempunyai 3 suku kata atau lebih. Okey, macam Muklimah cakap tadi, perkataan yang mempunyai 3 suku kata, contoh macam pemadam. Pemadam ada 3 suku kata. Okey, syarat yang kedua adalah suku kata yang pertama mempunyai huruf A ataupun huruf alif pada kata dasar sahaja. Maksudnya pada kata dasar dia, suku kata yang pertama tu ada huruf alif. Okey, contoh perkataan kata dasar seperti jatuh. Okey, jatuh adalah kata dasar. Kalau terjatuh, dia bukan kata dasar sebab dia dah ada perkataan imbuhan kat depan dia tu, perkataan ter. Ingat, kata dasar ni kata yang tak ada apa-apa huruf tambahan di depan dan juga di belakang dia. Okey, syarat yang ketiga, perkataan tersebut mesti dalam bahasa Melayu. Bahasa Melayu sahaja. Kalau bahasa Inggeris, maksudnya kita tak boleh guna. Maksudnya bila perkataan bahasa Inggeris, 3 suku kata yang pertama tu ada huruf A, maksudnya huruf alif ni tak akan gugur. Dia tak akan jadi pada selain bahasa Melayu.
Okey murid-murid, jom kita tengok contoh yang pertama. Sebelum melihat kepada contoh, kita ingat balik semula apa syarat apabila kita nak menjawikan perkataan rumi. Yang pertama, perkataan rumi kita pecahkan dulu kepada suku kata. Yang kedua, kita padankan huruf rumi dengan huruf jawi yang betul. Dan yang ketiga, kita tengok pada sifat huruf tersebut, sama ada huruf tersebut bersambung atau tidak bersambung. Baik, kita tengok pada contoh yang pertama, perkataan harimau. Perkataan harimau ada 3 suku kata. Suku kata pertama adalah ha, suku kata kedua adalah ri, suku kata ketiga adalah mau. Pada suku kata pertama, ada tak huruf A ataupun ada tak huruf alif? Okey. Dalam perkataan ha, ada huruf A ataupun ada huruf alif. Maka huruf A dalam perkataan ha tersebut, alifnya akan gugurkan. Okey, setelah kita padankan huruf, maka ejaan bagi perkataan harimau yang betul adalah ha, ra, ya, mim, alif, waw. Harimau. Contoh yang kedua, perkataan Malaysia. Perkataan Malaysia ada 4 suku kata. Suku kata yang pertama adalah ma. Suku kata yang kedua adalah le. Suku kata ketiga adalah si. Suku kata keempat adalah a. Okey, kita tengok pada suku kata yang pertama. Ada huruf alif ataupun ada huruf a. Jadi huruf alif dalam perkataan ma akan kita buang atau akan kita gugurkan. Okey, kita tengok suku kata yang kedua. Huruf a dalam suku kata yang kedua diapit oleh 2 huruf konsonan. Jadi huruf A ataupun huruf alif dalam suku kata kedua pun kita akan buang, kita akan gugurkan. Jadi setelah kita padankan huruf rumi dengan huruf jawi yang betul, maka ejaan bagi perkataan Malaysia adalah mim, lam, ya, sin, ya, alif. Malaysia. Contoh yang ketiga adalah perkataan baginda. Perkataan baginda ada 3 suku kata. Suku kata yang pertama adalah ba, suku kata yang kedua adalah gin, suku kata ketiga adalah da. Baginda. Okey, kita tengok pada suku kata yang pertama. Ada tak huruf alif ataupun huruf a? Ya, dalam perkataan ba ada huruf a ataupun huruf alif. Jadi huruf alif pada suku kata yang pertama kita akan buang. Okey, setelah kita padankan huruf, kita tengok ejaan yang betul bagi perkataan baginda ialah ba, ga, ya, nun, dal, alif. Baginda. Contoh yang terakhir iaitu perkataan haruan. Perkataan haruan ada 3 suku kata. Suku kata yang pertama adalah ha, suku kata yang kedua adalah ru, dan suku kata yang ketiga adalah an. Haruan. Okey, kita tengok pada suku kata yang pertama. Ada huruf A. Jadi, huruf alif yang ada pada suku kata yang pertama kita akan buang. Okey, setelah kita padankan huruf, jadi ejaan bagi perkataan haruan ialah ha, ra, waw, alif, nun. Haruan. Okey murid-murid, untuk perkataan 3 suku kata, huruf alif tidak boleh gugur apabila perkataan tersebut adalah perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Ingat ya, syarat kita tadi, perkataan 3 suku kata atau lebih tadi mestilah perkataan bahasa Melayu. Kalau perkataan tersebut pinjaman bahasa Inggeris, kita tak akan buang huruf alif. Ingat ya. Okey, perkataan yang kedua adalah perkataan berimbuhan. Perkataan berimbuhan pun kita tak akan buang huruf alifnya. Okey, contoh. Perkataan dasarnya adalah pakai. Okey, bila kita tambah imbuhan menjadi pakaian, walaupun pa tu, pakaian ada 3 suku kata, tapi sebabnya dia adalah perkataan berimbuhan, jadi pada
suku kata pa tu kita takkan buang huruf alif dia. Okey. Dan yang terakhir, perkataan 3 suku kata ni tidak akan gugur alifnya adalah pada perkataan matahari. Perkataan matahari dikecualikan daripada keadaan ini. Okey murid-murid? Alhamdulillah, selesai untuk bahagian 2 dalam tajuk gugurnya alif. Okay, insyaAllah untuk bahagian 3, untuk keadaan yang ketiga, bila huruf alif akan digugurkan, Mukadimah akan terangkan dalam pembelajaran kita yang akan datang. InsyaAllah, semoga kita jumpa lagi. Assalamualaikum.